ya batu muka bantu tarik zaf, apa ni baru jenaga sekolah? Hello. Ga? Hello. Halan, Madrid school. Madrid ni. Oh, okay. English ni baru apa sih pasal bani? Lebih cepat dah bimbing le, nanti pendek pergi. English ni. Ibu cuma komisi. English ibu cuma komisi sekolah. So kamu berenggazi, perdeza English mana baca dah la. Ya, susah orang kata soal pertukaran sih, nak buat English susah sih komisi. Oh, wah, tu di phone lah cik Venda. Jesus ni bawa cik, iba good juga Jesus. Nah, imba, ustaz orang Jesus imba, Jesus tu imba pada cabiru ni. Nanti tu, fna list sampai tu imba, list kuzalu ku imba. Pas kalau sekolah cik. Tiada bom payang. Oh, mana tu mimba, tu mimba sekolah ni macam mana? Nasib nanti so imba sekolah ni na susu kasih benda ibu bili, esmu love cinti lah, kuda cinti komedis. Okay. Ani kuba fikir botom, kuba. Oh botom apa? Bar palana, paran. Paran eh. Ah paran. Mana semua fajar udin? Nafung ada bar palana. Mana semua fajar udin? Oh bajina nengi. Ebadi. Papa nama sih sih. Napa? Anak kita abu ngaji masih lugu suan. Anaga tu? Anak kita apa tu? Masuknya anaga. Anak kita apa? Ada orang macam.